Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Qaf. Sad. Hamim. Yasin. Tawfin. Alif Lam Ra. Alif Lam Mim. Alif Alif Lam Mim Ra. Tawfim Mim. Hamim Ain Sin Qaf. Kaf ya ain sad. Fathah panjang. Kasoh panjang. Doma panjang. Mim kecil, waqaf lazim, harus berhenti. Waqaf lam, kufa, jim, tanda waqaf, sebaiknya berhenti. Titik tiga, mu'anakoh, berhenti di salah satu titik tiga. Sodalam, kuf, lam, alif, Zaifud, tanda wasol, sebaiknya terus. Lam ro, hamzah, ha, ho, ain, goin, he. Alhamdulillahi rabbil alamin.